Biarpun jumlah peruntukan untuk tekun nasional menurun daripada RM500 juta ringgit kepada RM100 juta ringgit untuk tahun hadapan seperti yang dibentangkan dalam Belanjawan 2019, sewaktu memberitahu Dewan Rakyat pagi tadi, Timbalan Menteri Pembangunan Usahawan Datuk Dr. Muhammad Hatta Mat Ramli berkata tambahan RM250 juta ringgit lagi akan diambil daripada dana dalaman agensi itu. Ia menjadikan keseluruhan RM350 juta ringgit dapat dimanfaatkan oleh usahawan kecil. Sejauh manakah pengurangan peruntukan daripada RM500 juta pada tahun 2018 kepada RM100 juta pada tahun 2019? Di mana mampukah untuk kita merancakkan lagi pembangunan sektor industri kecil dan sederhana secara berkesan dan efektif? Jumlah ini kalau diberikan dengan teliti, ya, dengan kriteria-kriteria yang jelas dan persediaan-persediaan yang lengkap di pihak peminjam, kita rasa ianya akan menjadi lebih efektif daripada pemberian sejumlah besar yang kebanyakannya atau sebahagiannya tidak digunakan untuk perniagaan, ya. Ada yang digunakan untuk pembelian perabot, motosikal dan sebagainya. Ini adalah kejadian-kejadian yang benar-benar dilaporkan oleh tekun yang menyebabkan pinjaman-pinjaman kita tidak efektif. Artinya walaupun jumlahnya kecil, kita akan pastikan ianya sampai kepada pihak yang berkenaan. Dimaklumkan dari tahun 2013 hingga 2018, kerajaan menyediakan peruntukan sebanyak RM1.5 bilion untuk disalurkan kepada usahawan kecil dan sederhana menerusi tekun. Dalam tempoh sama, RM2.77 bilion disalurkan kepada 175,445 usahawan dengan tambahan RM1.27 bilion daripada dana dalaman tekun. Turut dinyatakan RM2.07 bilion telah dibayar balik dari tempoh 2014 sehingga 2018.